lo tengo ahí. Según de nivel normal, comencé a dar un bien sobre a ti. Gran Free Fire right now, the conclusion. मैच स्टार्ट हो रहे तो सभी को क्या बोली सबूया कितना गए इन मन आपको चूस तो करनी है aku tak follow tak siapa orang ah pengusut orang ya dia kalau tadi follow siapa siapa boleh ni kalau bro dia turun tu bom dia turun tu katun tu kau okay macam mana bro jauh sangat. Oh, ada orang tembak kawan tu. Hello. Keluar ya. Ya. Hello. Kill tiga. Oi. Kawan ni. नहीं दो टाइम लगते एक मिनट तुमने सोलो किया हुआ है ड्यू करो ओ मैं तुम्हें कर सकता हूँ एक मिनट यहाँ पे ये वाला लगा दो
pandang ni, pandang ni, pandang ni. Dia merah dia. Merah dia. Eh, merah ni. Dia tu. Dia mana? Dia mana? One, two, three, go. Tiga sebatik ada. Speaker on karena model on dia ogen Kebetulan kita. Oh yeah, bingkai. Masakan. Benda yang. Oh, hari ini tak ada. Aku cepat tak ada.
jarang macam ni. Ozone is coming. Yang ini kan pada benda. Oh.